Kau ni pun, Rus. Kenapa taruh majalah bertimbun-timbun di tengah jalan? Kau ni pun, Rus. Kenapa taruh majalah bertimbun-timbun di tengah jalan? Maaf, Papa. Kau ni pun, Rus. Kenapa taruh majalah bertimbun-timbun di tengah jalan? Kau ni pun, Rus. Kenapa taruh majalah bertimbun-timbun di tengah jalan? Maaf, Papa. Upin, Upin. Sini, tolong akak. Maaf, Papa. Upin, Upin.
berkemas yang mana nak simpan susu ni elok-elok. Kalau tak nak, pergi buang. Berkemas yang mana nak simpan susu ni elok-elok. Kalau tak nak, pergi buang. Sayonara. Beraya kita. PKP dah tamat. Bolehlah beraya kita. Boleh raya dengan kawan-kawan. Nak kumpul duit raya. Boleh tengok wayang. Panggung wayang. Boleh raya dengan kawan-kawan. Nak kumpul duit raya. Boleh tengok wayang. Panggung wayang tak buka lagi lah. Kenapa? Panggung wayang tak buka lagi lah. Kenapa? Sebab walaupun PKP dah tamat, tak semuanya boleh. Tak boleh kumpul ramai-ramai. Sebab walaupun PKP dah tamat, tak semuanya boleh. Tak boleh kumpul ramai-ramai. Raya pun 20 orang je dalam satu masa. Raya pun 20 orang je dalam satu masa. Bersyukur je lah dengan sebarang kekurangan atau kelebihan yang kita dapat. Bersyukur je lah dengan sebarang kekurangan atau kelebihan yang kita dapat. Amin. Amin. Raya-raya juga, SOP masih kena jaga sebab virus COVID-19 masih ada. Raya-raya juga, SOP masih kena jaga sebab virus COVID-19 masih ada. Betul-betul. Jaga SOP, jaga jarak.